Anak masih kau ke dong? Gak anak bagut? Play. Lagi ke kau? Mau dipilih gini ke kanan ke balok kah? Jok pula. Gak sisa taruh bang. Dalit buka. Open saving doi. Sotet. Ini kan mau. Ya, oke. Oke, nanti nak kok kau pasti play, Bang. Ya. Play. 2. 2. 1. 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